Faiz. Faiz atas ke? Okay, atas. Zain free tak kejap lagi Zain nak interview? Sekejap, I kena shoot. Bila dia okay? Belum okay lagi sebab I tengah I am chasing daylight. Okay, so I boleh buat budak kecil dulu? Budak kecil pun tak boleh, dulu sini orang. Hah? Sekejap lagi I cue you, kena boleh. Okay, I check saya tak dulu. Nanti I come back to you. Alright. Tinggi betul rumah ni. Yuhu. Hai. Macam mana? Dah. Tinggal orang masuk je. Sikit lagi. I touch up light sikit lagi. Kau sedar. Curi seorang. Jajajajaj. Ai dah set, ai dah nak ready dah. Habis. Sekejap je duit. Ni duduk lepak je sini. Oh, tak ai nak ambil sini sebab roti merah for. Ai tak boleh lepas sini sebab ada yang selalu. Sekarang ni ai lepas ni drum. Sekarang ni drum yang berdua sin. Lepas tu dia lagi berdua. Lepas tu Arman seorang. Dia ni boleh cukup budak kecil ni. Sebab ai kena kerja daylight. Sebab ada lagi experience sin berbasikal. Dua sin lagi ai kena tunggu dia. Setengah jam ai tunggu kat atas ri. Tak boleh sebab ai kena siapkan dia, make up dia, rehearse dialog dia. So ai tak boleh nak lepas dia. Okey, semalam dia SMS ai cakap dia akan ikut jadual, lepas tu dia akan tambah few scenes. Tapi ai dah kira-kira, ai dah panggil dia orang kru ai semua datang, semua elok-elok ikut timing. Ikut timing you bagi ai semalam. And hari ni tak dapat. Tak boleh, so ai start shoot tadi pun dah lambat. Baik, tolonglah Baik. Saya tahu nak siap. Saya lambat 2 jam start shoot tadi. Sebab vlog saya tak ada. Amin, macam mana Baik? Kejap, bagi saya settle sekejap. Saya tahu nak settlekan kerja. Tapi apa nak settlekan kerja saya? Okay, after this scene, saya bagi you artist. Okay? After this scene, you ambil seorang-seorang. But not now. I'm sorry. Okay, after this scene, you ambil seorang-seorang. Baik, betul lah. Yelah, after this scene lah. I dah nak start shoot ni. Dah ready. Hei! Okay, lepas ni siapa? Akish? You boleh tukar budak kecil ni. Okay, alright. Lepas ni Akish nanti ya. Okay? Inilah kerja I first time kena handle untuk behind the scene. I kena produce dan juga kena, well, tak adalah direct sangat but bagi direction sikit-sikit je lah. So, it's not easy nak kerja, nak cari makan selain daripada menjadi pelakon. So, ini adalah cabang baru yang I mencuba. Korang. Mana dia orang pula? Alamak. Mana dia orang pergi? Faiz. Faiz. Oh, susahlah macam ni semua nak kena jaga sendiri. Zain boleh nak lepaskan dia orang, so kita kena tunggu lagi. So I hope you guys can sabar sekejap. Dah cakap dah tadi I well, sebenarnya patut tadi I sampai-sampai. That's why I setkan call tangan dengan korang semua sampai. Sebab masa tu ada gap, ada artis yang tak shoot. Lepas tu kita boleh curi. Lepas tu right after that ada artis lain pula ngam-ngam semua. Timing ni memang hari ni, 7 bulan ni memang timing hari ni memang cantik. Tapi tadi kita dah tunggu setengah jam sebab dia kata dia nak kena shoot lah. 2 jam lambat lah dia shoot, masalah dia. So sekarang ni dia cakap lagi lepas ni, baru dia lepas kaki. So kita kena tunggu je lah, standby je. Okay. Last kali, soalan 3. Umur tu memang membanggakan. Soalan tu nasi ke? Alright, cut. Jadi aku tu jadi kereta nasi tu ni. Jadi siang kejap-kejap ni je. Abis dah. Kau tim.
Pendek je. Depan kamera ada cabaran dia, belakang kamera pun ada cabaran dia. Tapi yang penting team semua kena best, kita kena relax sebenarnya. Dan yang paling penting sekali anda semua kena tengok lah promo ni nanti ya, dekat TV nanti, behind the scene ni tau. Jangan lupa, bye.